Patay kang bilat, lumos ni. Dajungan na, dajungan, lumos na. Laum. Lemos lagi, Sud. Wonder kana? Wonder.
Laum lagi. Dina mondar. Motor bau. Bun bakium na lah. Bakium na. Aku to ah. Ay ay, ito ano to. Bira bira bira. Eh, padahal saya tidak. Kena lalu mendengari dia. Kena, kena. Kami iskam lagi. Iskam, iskam. I told you, betau. Dangag. Sí.
At balance ko din rin yung paghangad. Bapak, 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 bapak.